Oke, Hazik, yang belum habis tadi itu, yang not finish tadi kan, tiga tas tadi kan. Oke, pergi dekat sini. Dekat sini tadi. Ya, saya keluar balik. So, nanti takut tak faham. Oke, my task ya. Dekat profile, lepas tu tekan my task. My task. And then yang tiga yang kita tekan tadi tu kan, yang like, subscribe, lepas tu screenshot kan, lepas tu kasih settle. Kita tekan, tengok ya, kita punya satu kali like tu tadi tu, dia bayar RM1.21 duit Malaysia. Okay, tekan submit. Submit, lepas tu letakkan gambar yang kita screenshot tadi. Letakkan gambar yang kita screenshot tadi kan. Mana eh? Bermakna dia ada tiga tadi. Dia ada tiga. Mana yang ni dululah. Okay. Yang screenshot yang kita screenshot tadi ya. Lepas tu tekan submit. Alamak. Submit. Dia keluar gambar, tunggu keluar gambar. Okey, dia write ya. Dia write. Dia kena write. Okey, dah submit. Asalah. Okey. Okey, dia submit, lepas tu dia akan checking. Tapi dalam masa agak lambat sikit lah dia checking tu. Dia lambat sikit ya. Lepas tu kalau dia betul-betul dah lepas checking tu, dia akan jadi macam ni lah. Jadi hijau macam ni. Jadi finish ni. Sama macam yang kat bawah. Okey. So, kita buat yang nombor dua. Tekan submit. Tekan submit. And then masukkan gambar yang kita screenshot tadi. Okey, yang nombor 2 ni. Okey, tunggu dia keluar gambar. Okey, lepas tu kita submit. Okey, dia keluar. Right. Okey, faham kan? Okey, dia keluar. Cantik. Dia akan keluar checking macam ni. Okey, lepas tu yang last sekali. Kalau boleh buat satu-satulah, takut nanti terlupa. Submit. Okey, submit, lepas tu masukkan gambar yang last tadi yang kita screenshot. Okey, tunggu dia gambar keluar. Pastikan pakai data ya, internet, jangan guna wifi. Pastikan guna data, jangan guna wifi. Saya punya data ni agak slow sikit lah. Data saya agak slow sikit. Tak boleh. Gambar tak keluar. Satu. Aduh, hai. Pahal pula eh. Dia tak boleh banyak kali kalau boleh. Takut kena ban nanti. Tak apalah, saya biarkan dululah. Saya akan biarkan dulu sebab takut nanti kena ban. Saya akan biarkan dulu. Tapi benda ni belum settle lah. So, dia belum settle. Okay, saya keluar dulu. Tengok. Not finish. Okay, so yang bawah ni saya punya 3 task, 1, 2, 3 task yang settle. Lepas tu baru buat 2 kali ni. Lepas tu try lagi satu. Submit. Okay, masukkan gambar. Tu gambar apa tu? Record. Oh, salah. Patutlah. Recordnya. Patutlah salah. Yang ni. Yang ni. Patutlah tak boleh. Baru masuk. Okey. Alhamdulillah. Dia dah submit semua. Dia dah submit, dia keluarkan checking macam ni ya. Okey, keluar balik. Profile kita. Alhamdulillah. Tapi saya punya masih
Okey, yang jadikan saya dapat 1962 ni apa 19.62 USD ni sebab saya masukkan anak saya tadi. Okey ya. Saya masukkan saya dapat 1962 mana 70 80 ringgit saya dapat hari ni. Saya masukkan anak saya. Okey, yang ni nombor 2 Muhammad Syah bin Adnan ni. Dia masuk dia pam 500. RM520 dia pump. So saya dapat duit RM70 hari ni daripada dia. So kalau bawa Haziq nanti Haziq akan gunakan Haziq punya invite ya, invite friend Haziq ya. Invite friend Haziq. Okey macam ni. Copy link. Okey ya. Lepas tu share pada kawan-kawan grup-grup Facebook grup apa anda bawa Haziq. Anda bawa Haziq. Bagi dia share. Lepas tu kalau tak faham, hantar video ni pada dia. Okey. Bawa Haziq mesti ikut link ni. Okey. Macam tu. InsyaAllah. Sekarang ni kita main USD. Bukan Malaysia lah. Memang duit Malaysia. Tapi USD ditukarkan kepada Malaysia. Okey. Assalamualaikum.